Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL perlu mencari jalan untuk memastikan gelandangan bandar diberikan vaksin COVID-19, kata sebuah badan bukan kerajaan NGO Pertiwi. Pengasas Pertiwi Soup Kitchen Munira Abdul Hamid berkata pihak berkuasa mungkin akan mengalami masalah mengumpulkan mereka ketika mahu memberi vaksinasi. Ia berikutan mereka sukar dijejak kerana kebanyakannya berkeliaran di seluruh bandar. Masalah lain adalah untuk memastikan mereka mendapat kedua-dua dos vaksin jika diberikan vaksin yang memerlukan dua suntikan. Usaha vaksinasi COVID-19 kebangsaan bermula pada 24 Februari yang bertujuan menyuntik sekurang-kurangnya 80% populasi Malaysia dalam tempoh setahun, tetapi kerajaan kini berusaha mencapai pada akhir tahun ini. Munirah mencadangkan agar gelandangan ditempatkan di kawasan perlindungan sementara untuk memastikan mereka mendapat vaksin sepatutnya. Mereka perlu diletakkan di tempat perlindungan sementara selama tempoh vaksinasi, iaitu 21 hari. Menurut Kementerian Kesihatan, pada 21 Mac, seramai 412,342 orang sudah menerima dos pertama, sementara 16,368 mengambil dos kedua. Munirah menganggarkan terdapat sekitar 700 gelandangan di sekitar bandar.